Assalamualaikum bang. Kembali lagi kita di channel One Nash Missionary bang. Apa barang saya nak buat konten untuk abang atau buat video bang, abang boleh ikut video ini sampai habis bang. Oke, jangan lupa follow, subscribe kita punya YouTube bang. Oke, jom. Okey bang, inilah dia punya item bangnya yang saya nak buat video untuk abang-abang semua bang. Abang boleh follow kita punya video bang. Bagi ni saya nak buat video dengan abang-abang semua perbezaan antara brand daripada Ogawa bang. Ni kedua-dua item ni brand daripada Ogawa. Bagi yang warna hitam ni bang, model Ogawa DG4303K bang. Bagi yang warna merah ni pula DG430DT bang. Okey, apa perbezaan antara kedua-dua mesti rumput ni bang? Yang pertama saya nak bagi tahu dengan abang bang, perbezaan kedua-dua mesti rumput ni untuk yang Ogawa DG430DT ni bang. Bagi yang ni bang, ni memang heavy duty item lah bang. Orang akan bilang dia heavy duty item sebab apa bang? Satu, sebab dia menggunakan carburetor DK bang. Carburetor DK ni bang selalu digunakan dekat mesin rumput original daripada Jepun lah. Macam contoh mesin rumput Mitsubishi, mesin rumput Tanaka bang, mesin rumput apa lagi yang ada dekat apa ni yang jenama Jepun punya tu memang menggunakan carburetor DK lah bang. Jadi sekarang ni untuk brand daripada Ogawa bang, brand daripada Ogawa ni pun bang sekarang ada yang menggunakan carburetor DK bang. Abang jangan heran lah bang. Ini memang boleh running. Abang nak guna untuk satu hari tidak ada masalah bang. Abang nak guna untuk kebun, abang nak guna untuk job bang, memang boleh bang. Inilah abang boleh apa ni, abang boleh ambil juga bagi Ogawa DG4303K ni bang. Okey bang, kita ganti lagi ke sebelah bang. Bagi Ogawa yang warna merah ni bang ataupun Ogawa DG430DT ni bang, bagi yang ni bang, dia tidaklah dikategorikan dalam heavy duty item, tetapi dia boleh running dalam 3 ke 4 jam bang bagi Ogawa BG430DT ni bang. Dia ni dalam medium spec lah bang orang panggil, ataupun dia rendah daripada apa ni Ogawa BG430DT bang. Tapi jangan risau bang, bagi BG430DT ni bang, dia boleh running selama 3 ke 4 jam bang. Untuk kebun tidak ada masalah juga bagi item ni bang. Tapi dia ada had lah bang. Ada had abang nak guna untuk kebun bang. Cuma sebab apa saya bilang dia ada had bang, dia boleh dikatakan tidak boleh lebih daripada 5 jam bang. Dia berunning dia tidak boleh lebih daripada 3 ataupun 4 jam bang. Bagi Ogawa BG430DT ni bang ya. Tapi jangan risau bang. Kalau abang nak cari mesti rumput yang murah, yang abang nak cari mesti rumput yang bawah 500 bang, abang boleh ambil mesti rumput bagi brand daripada Ogawa BG430DT ni bang. Tapi bang, ramai yang bagi tahu bang, ramai yang komen, Ogawa ni brand daripada mana? Brand daripada Jepun ke bang? Tidak banyak, Ogawa ni brand daripada Malaysia bang. Bukan daripada Jepun. Memanglah dia punya nama Ogawa. Ogawa ni orang bilang, tapi kalau nama Ogawa ni nama daripada Jepun kan bang? Tapi tidak bang. Ni kedua-dua item ni brand daripada Malaysia, original local Malaysia bang. Bagi brand ni bang, brand daripada Ogawa. Jadi macam mana abang nak pilih antara dua? Okey bang, abang boleh pilih bang kedua-dua item ni bang. Abang nak ambil yang running satu hari kah, atau abang nak budget yang murah-murah mampu milik bang? Tapi jangan risau bang, kedua-dua item ni boleh guna untuk kebun punya bang ya. Abang nak guna untuk kebun, kedua-dua ni boleh. Cuma berbeza dia punya carburetor bang. Carburetor bagi BG430DT ni bang, dia menggunakan carburetor biasa sahaja bang. Sebab itu saya bilang dia boleh running 3 ke 4 jam bang. Tapi bagi Ogawa BG430DT ni bang, dia menggunakan carburetor DK bang ya. Okey bang. Kedua-dua ni bang tidak ada masalah kalau abang nak ambil lah bang. Tapi saya nak bagi tahu dengan abang lah,
Walaupun abang ambil yang heavy duty item, tapi abang tidak jaga dia punya tuti bang. Dua kali, tiga kali, empat kali guna bang, mungkin boleh lagi. Kali seterusnya, 5 ke 6 kali bang, jahanam mungkin mesin abang akan jadilah. Kalau abang tak pandai jaga tuti bang, walaupun abang ambil yang heavy duty. Tapi kalau abang ambil yang tidak heavy duty, yang medium spec bang, tapi abang pandai jaga tuti bang, abang pandai jaga, abang servis, abang tukar dia punya grease bang, insyaallah mungkin abang boleh guna dalam beberapa tahun lagi bang. Tapi jangan risau bang, kedua-dua item ni terserah daripada diri kita sendiri bang ya. Penggunaan daripada diri kita bang. Kalau abang pandai servis, abang pandai jaga tuti, 10 kali penggunaan abang tukar dia punya grease bang, insyaallah abang boleh guna dalam 5 ke 6 tahun macam tu bang, insyaallah. Ha, mudah-mudahan boleh gunalah, itu daripada penjagaan kita. Kalau abang ambil yang mahal-mahal pun bang, contoh abang ambil Mitsubishi, abang ambil apa, Tanaka steel bang, tapi abang tak pandai jaga dia punya tuti, abang tak pandai jaga dia punya servis, abang tak pandai servis dia punya grease, abang tak tukar bang, sama syak bohong kan bang. Jadi abang kena budgetkan cara penggunaan abang tu kan. Betul tak bang? Okey bang. Macam itulah perbezaan antara Ogawa BG430TK dengan juga Ogawa BG430DT ni bang. Okey bang, macam mana cara nak memiliki kedua item ini bang? Abang boleh, saya akan letaklah dekat bawah ni untuk alamat kedai kita bang, ataupun jangan risau bang, kita punya pembelian kita sekarang ada di TikTok, di Shopee, di Lazada bang. Ataupun lagi bagus, abang boleh datang kedai kami dekat Taman LTAT Bukit Jalil bang. Untuk area KL dan Selangor bang, ini lagi penting bang, jangan risau. Kita ada menggunakan COD, abang grab ini hari bang, ini hari juga sampai rumah abang, okey? Cuma, just nak bagi tahu dengan abang, abang PM kita sahaja. InsyaAllah kita punya admin akan PM dengan abang baliklah macam mana untuk memiliki, cara memiliki ambil item ini bang ya. Okey bang, jangan lupa like, share and subscribe kita punya YouTube Oneness Missionary bang. Kita jumpa lagi di next review ataupun apa lagi item yang abang nak, abang boleh komen di bawah ya. Bye bye. Okay, jangan lupa like, comment, share. Like, comment, share. Jangan lupa like, share, subscribe kita punya YouTube Oneness Missionary bang. Apa-apa lagi abang nak sebab video, abang boleh komen dekat